Ping 8 lagi. Dia naik 200 bodoh tiba-tiba. Dia ada spike pandang. Sekejap. Tu kami. Sorry lah. Tak lah, gurau kan. Obviously you know. Mission accomplished. D-boy! Kau tengok buat apa? Apa? Cakap lah, dah tidur dia. Ayam sial. Buat apa bongok? Ui, bapak jatuh hit. Pedih gila dia. Kelang asap bai. Smoke. Boleh buat. Mission failed. Asyik lah. Asyik. Dah muntut. Panas. Ada rasa eh. Kai. Tengah tak ke? Belum start lagi ke kat tengah rasa? Confirm, betul je lah aku. Ya, datang. Dah tahu nak main game. Fuck! Penuh. Eh? Bang, cuma aku chilling. Pandai ya aku eh. Tak ini. Eh, oi, tak dua saya. Okeylah. Ayam ah. Mission accomplished. Oi, thank you budak ni. Base dia. Kau buat apa kau kau? Kau nak sampai belakang kau tu. Sorry. Camper.
Dekat belakang E situ area. Satu dekat tandas. Lebih kurang lah pandai kau. Tanda. Mission accomplished. Sedap beri benda ni. Untuk orang yang tak boleh lah. Pedih gila. Kaya? Upstop dorang satu. Tengok. Abang ngang. Body. Dia back top ni. Body. Dia tu bawah ha. Bawah ni. Fun. Eh, body aku ni. Window. Window last. Okay, dia pergi belakang. Dia tengok kau, dia tengok kau. Mission accomplished. Asyik duduk atas je. Boring lah. Asyik duduk atas je. Tadi MVP ni, MVP. Tadi aku MVP. Babi. Betul lah. Cepat je. Mission accomplished. Take no prisoners. Jadi confirm kena boot. Nasal kau kena bagus sangat kan. Biasalah idola gila. Ini masuk team tu pula. Jangan bongok. Bodoh hari. Lepas A tembak aku. T. Anything yang tu. AFK tu. Lepas A. Masuk serang. Anything yang tu. Lepas tu. Top dia tu. Semua apa ni? Belakang ni. Kalau dia aku dua. Dia pergi tunnel. Tunnel ni. Tunnel ni. Okay. Belakang ni clear. Bodoh. Tahu bodoh. Kau pun camper ni. Lambat. Apple Harvey tu. Babi ya, biar. Ambus sedikit. Apa dah belakang meeting? Mati ke? Mission accomplished. My bad. Thanks. Babi sama kayak aku tu. Take no prisoners.
apa pedih sia budak ni. And tri bok. Tak ada. Hei, dia glitch je? Tak nampak kan? Tak, dia glitch kot. Dia mana tu? Gila pula ni. Dia glitch je? Eh, dah lag A. Ke dia lag? Ping lambat lah. Semua acah, semua acah. Make it plus. Lain juga make it plus tu. Dah macam make it. Tu eh. Bungu. Apa? Premium. Ah, siap. Ni kan? Dia stupid juga. Laju gila. Tank and market. Oh, play clear. Tak pundek, betul lah time tu aku nak reload. Apa perit ni yang tengah tepi tu? Ayam, ayam, ayam. Nunggu pistol. Tak kena yang M24 ke tak ada lah. Kau tak boleh pakai M24. Kenapa lah? Tu kau kena repair tak? AWP lah. Tak. Ha? Kena. Kena kan? Sorry boleh tak? Serius lah kau tak boleh? Tak ada. Sorry pun? Dia boleh tahu eh? Kau dulu ada kan? Kau tak ada? Kau beli je? Beli lah. Eh? Oh, ain. Tank 2 je.
Hostiles in here. Headshot. Hostiles. Back ahí, back ahí. Babi ya, Ri. Basel. Mana kau? Mana dia? Dia pergi tanan, tanan. Tanan, tanan. Dia pergi... Ah, top, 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 top. Top, top gitu. Tengok bawah, tengok bawah. Mati ayam. Dia kat atas ban. Body aku. Dia nak pergi set A. Set A, belakang A. Isi, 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 isi. Dia dah set. Dia set, dia set, dia set. Itu. Babi budak ni pedih sial. Stop dia tu. Tarik dia dalam tu pokok. Wah, satu. Belakang L satu. L. Tak, satu. Apa? Wah, lagi A tadi. Wih, nenek dia! Babu! Jom, gerak-gerak. Wih, bos. Spawn banget tu, eh. Ya, babi budak ni. Beda beda. Setelah beda. Dia low, dia low, dia low, bawah. Low ni. Mati, mati. Mati dengan gas. Mati dengan gas. Balik lari. Yes, MVP. Eh, bukan aku. Bukan aku ke? Bukan. Babi, sama dengan skor kan? Bodoh game. Panggang.